bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua yang sedang bersiaran bersama-sama kami pada petang ini. Terlebih dahulu marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan, dengan izin dan belas kasihannya kita semua dikurniakan kesihatan dan kecerdasan untuk kita terus berkongsi ilmu menerusi platform YouTube channel SIP Plus Negeri Johor. Uh, sebelum itu uh, izinkan saya dulu me, apa memberi sedikit uh, maklumat eh, berkenaan Yuli Channel ini. Okay, uh, saluran Yuli ini adalah satu platform pembelajaran elektronik yang diwujudkan khusus sebagai sistem sokongan SIP partners kepada pemimpin sekolah yang terdiri daripada pengetua, uh, guru besar, tolong uh, kanan Uh, pemimpin pertengahan dan guru-guru. Dan Yulit Channel ini juga menyediakan platform perkongsian ilmu dan kemahiran berkaitan pengurusan dan kepimpinan yang diharapkan dapat membantu dan membangunkan kapasiti, mengembangkan potensi dan, kompeten dan kompetensi yang seterusnya memberi impak pada kecemerlangan sekolah dan organisasi. Okay, um, itu sedikit maklumat tentang Yulit Channel. Bihadirin uh, yang saya hormati. Uh, barisan pengurus dan pemimpin organisasi tidak kira sama ada organisasi pendidikan maupun badan-badan korporat, pegawai dan personel pembimbing kepimpinan organisasi, barisan pelaksana di semua peringkat. Di dalam kita mengurus organisasi, kita tak boleh lari dari persoalan-persoalan berikut. Bagaimana kita memastikan organisasi yang dipimpin atau diurus bergerak pada landasan yang betul Dalam mencapai matlamat yang dikendaki Persoalan kedua, adakah kita tahu Sejauh mana kemampuan organisasi kita Dalam mencapai matlamatnya Dan mungkin juga persoalan timbul Apakah elemen-elemen yang mempengaruhi Kemampuan melaksanakan perubahan Dengan uh, berjaya okay. Bercakap tentang model mengurus Keberkesanan organisasi investasi masuk dan keluar dari fashion. Namun tidak dapat dinafikan uh, McKinsey 7S framework ini telah bertahan dalam ujian masa. Model ini dikembangkan pada akhir 1970-an oleh Tom Peters dan Robert Waterman bekas perunding di McKinsey dan Company. Mereka mengenal pasti tujuh elemen dalam organisasi yang perlu diselaraskan untuk mencapai matlamat untuk berjaya. Alhamdulillah, bersama-sama kita pada petang ini ialah individu yang memang tidak asing lagi dalam kalangan warga pendidik di negeri Johor. Jadi, um, dipersilakan uh, saya persilakan Encik uh, Anwar bin Haji Jaafar. Assalamualaikum Cik Anwar. Waalaikumsalam Puan Rosita, sihat ya? Alhamdulillah, Cik Ana pun nampak sihat segar eh pada petang ini. Rakan-rakan uh, di Pasir Kutang, semuanya sihat? Home. Alhamdulillah, kami semua sihat. Eh, semua working from home terima ni. Kasih. Eh. Terima kasih, okay. uh, terima kasih. Terima kasih Encik Anwar dapat hadir bersama-sama uh, dengan kita pada petang ini eh, untuk kita sama-sama membicarakan tentang uh, 7S uh, Framework ni, McKinsey 7S Framework. Terima kasih kerana dapat sudi-sudi bersama kami. Terima kasih juga daripada semua untuk berkumpul. Okay, uh, sebelum kita mendengar pembentangan daripada Encik Anwar, saya pasti rakan-rakan di luar sana eh uh, penonton yang bersiaran pada petang ini uh, ingin berkenalan dululah dengan Encik Anwar eh uh, jadi izinkan saya untuk untuk bercerita sikit eh uh, okay, data. Uh, okay, Terima kasih Encik Anwar. Eh kita kita ceritakan sedikit eh data. Uh, speaker kita pada petang ini. Eh. Okay, Encik Anwar bin Haji Jaafar uh, beliau berkelulusan Ijazah Sarjana Muda TESEL dan berpengalaman bertugas di Pejabat Pendidikan Daerah Kulai selama 8 tahun di Unit Menengah dan juga sebagai Pegawai Bahasa Inggeris di Daerah Kulai. Eh. Uh, kepakaran dan pengalaman beliau dalam mengurus Uh, unit murid uh, di uh, sekarang beliau berada di uh, Jabatan Pendidikan Negeri Johor eh jadi pengalaman dalam mengurus uh, unit murid sekolah amanah sekolah kluster sekolah berprestasi tinggi dan sekolah berasrama penuh di Johor telah menempatkan beliau sebagai salah seorang eh ahli pasukan pemikir hala tuju yang kita sebut selalu kita sebut sebagai think tang untuk tiga orang pengarah pendidikan negeri Johor eh uh, alhamdulillah hebat eh Cik Anwar ni orang yang penuh dengan pengalaman eh dan juga ilmu eh jadi eh, saya juga suka nak sebut di sini uh, Cik Anwar juga telah menghasilkan Uh, buku yang bertajuk uh, manual penempatan dan pertukaran murid yang menjadi rujukan uh, warga PPD dan juga pemimpin-pemimpin uh, uh, dan juga guru-guru di sekolah-sekolah eh uh, itulah serba sedikit perkenalan dengan pembentang kita pada hari ini Cik Anwar Okay um okay. kalau Cik Ana dah yeah, bersedia Okay. okay. Uh, dengan ini saya tak nak tidak mahu membuang masa lagi eh, Melengahkan masa Sebab ada banyak yang Encik Anwar nak kongsi dengan kita pada hari ini Dan dengan itu saya mempersilakan Encik uh, Anwar bin Haji Jaafar Untuk mengupas McKinsey 7S Framework Dipersilakan Tuan Baik, terima kasih Puan Rosita selaku moderator eh. Terima kasih uh, Pertama-tamanya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada J Prisma Johor ia prisma johor yang di apa tu di pelopori oleh rakan-rakan SIP plus ya eh. rakan-rakan SIP plus yang pada saya eh pada saya sangat aktif eh uh, mengubah cara berfikir sekarang ini kepada cara berfikir yang lebih dinamik Uh, webinar ini menjadi satu makanan kepada rakan-rakan SIP Johor jadi tahniah jugalah kepada keseluruhan SIP Johor dan J Prisma saya juga mengambil kesempatan ini mengucapkan terima kasih kepada seluruh audien di luar sana, rakan-rakan pengetua, rakan-rakan guru besar rakan-rakan uh, saya daripada JPN Johor, daripada PPD saya juga dimaklumkan ada rakan-rakan daripada negeri-negeri luar jadi terima kasih sama dengan kami. Uh, sebenarnya puan Rosita tu uh, mengangkat saya terlalu tinggi. <laughs> saya ni cuma sedang belajar. <laughs> saya alhamdulillah diberi peluang untuk belajar dengan banyak rakan-rakan terutamanya rakan-rakan SIP ya. Uh, Cik Azman itu adalah salah seorang mentor lah. Uh, Cik Azman Bakar juga mentor saya dari segi sekolah Amanah. Jadi nampaknya ada seorang lagi Azman eh, sekarang ni bertugas di sebagai pengarah bahagian uh, BPK ya eh, pun mentor saya lah. Jadi kebanyakannya saya in a learning process. Jadi Alhamdulillah banyak ilmu yang saya dapat. Okey tuan-tuan dan perempuan Eh. Uh, the 7S McKinsey Framework jadi saya fokus hari ini bagaimana kita nak gunakan The 7S McKinsey Framework ini Untuk kita gunakan, kita baiki diri kita sebenarnya Kita baiki organisasi kita sebenarnya Okay, mungkin rakan-rakan di luar sana eh, iaitu Pengetua tu utamanya, guru besar tu utamanya Kami ni biasa Dengan uh, SWOT analysis Okey, teruskan. SWOT analysis juga adalah satu tools atau management tool yang bagus. Jadi 7S McKinsey juga adalah sebahagian daripada tools, alat-alat yang kita gunakan untuk tujuan penambahbaikan dalam organisasi. Ya tuan-tuan eh, uh, hari ini seingin saya tanya sedikit soalan lah. Okey, pertamanya, the first question that we should bear in mind, kenapa kita nak buat penambahbaikan ini? Adakah kita ni tak bagus? Adakah organisasi kita ni tak bagus sehingga kita perlu buat penambahbaikan ataupun uh, kita tak perlu lagi buat penambahbaikan dalam organisasi kita. Malah diri kita, kita tak perlu lagi buat sesuatu yang terbaik untuk kita pastikan organisasi kita. Okey? Uh, itu soalan yang pertama saya nak tuan-tuan cuba fikirkan. Okay, cuba kaitkan dalam keadaan sekarang ini eh. Tuan-tuan, rakan-rakan SIP eh. Mahir eh, Cik Ali contohnya daripada Pasir Gudang, Puan Saleha eh. Malah tulis buku mengenai VUCA eh. Volatility, Uncertainty, uh, Complexity, Ambiguity. So dalam keadaan sekarang ini, banyak perkara-perkara yang ada dalam organisasi kita itu hmm, bolehlah saya katakan it's not more, it's not become relevant no more dia tak tak menjadi relevant so kita kena ubah pendekatan kita ubah uh, cara kita ubah kita punya cara berfikir eh tuan-tuan eh baik eh uh, saya cuba memetik satu kata-kata eh ataupun kajian yang dibuat oleh uh, USMC ya eh, United States Marine Corp eh iaitu sebuah organisasi tentera dalam dunia ni yang agak baguslah Okey, mereka ni sentiasa terkehadapan dalam uh, military punya segment eh. Iaitu Stephen J Jeras, General Stephen J Jeras. Dia kata eh, dia kata walaupun kita berada dalam satu organisasi tentera yang bagus, yang sangat hebat, tetapi pengalaman mereka di Iraq eh menunjukkan bahawa perlunya strategi, perlunya struktur. Banyak perkara-perkara yang perlu kita buat penambahbaikan. Okey, baik tuan-tuan dan puan-puan eh, hari ini eh kita cuba lihat McKinsey framework ini. Saya cuba bawa kepada tuan-tuan bukan sekadar teori. Malah saya cuba bawa pengalaman saya dalam membantu eh iaitu pengurusan sekolah Amanah eh, bermula daripada 2010 sehingga kini eh saya membantu sekolah Amanah eh, mungkin sekarang saya dah terlibat dengan unit yang berbeza eh. Tetapi dalam waktu 10 tahun itu saya lihat banyak banyak perubahan yang sekolah-sekolah amanah ini alami banyak pendekatan baru banyak strategi baru dalam mereka melaksanakan proses penambahbaikan dalam uh, organisasi mereka. Jadi saya cuba kaitkan uh, apa tu uh, 7S McKinsey Framework ini dengan cara yang dilaksanakan ya. jadi kalau tuan-tuan mahir sebagai SWOT Analysis uh, cuba kita relatekan dengan kerja buat kita di sekolah mudah-mudahan ya kita dapat lihat bagaimana uh, penambahbaikan yang lebih baik lagi selepas ini untuk sekolah kita. Ini bermakna eh satu apa tu kata-kata mengatakan bahawa uh, kita dah selesa dengan kedudukan kita, maka kita tak perlu berubah itu tak tepatlah sama sekali ya. Eh. Baik, pertamanya yang kita capai eh, apa yang ingin kita nak dalam dalam dunia pendidikan ini. Okay, cuba kita bawa diri kita dalam satu segmen yang berbeza. Saya andaikan saya berada dalam CEO Petronas umpamanya, Saim Dabi ataupun syarikat-syarikat konglomerat yang besar. Apa yang mereka nak? Tentu sekali mereka nak uh, total revenue, tak? pendapatan tahunan yang begitu baik. Okay, dalam istilah mudah, tak naklah uh, apa tu makin hari makin jatuh income ataupun pendapatan syarikat kan. So dalam sudut ini matlamat kita. Okey, kalau matlamat kita dalam PPPM ni, eh, tonton kita ada dua saja. Tak lebih daripada tu, dua saja. Yang pertama sekali tentu sekali kita nak lihat sekolah berkualiti. Okey, yang kedua dah tentulah kita nak lihat tidak lain dan tidak bukan adalah uh, kemenjadian murid. So dalam segmen bisnes mungkin mereka melihat keuntungan dalam sudut pendidikan kita melihat uh, apa tu dua perkara tadi tetapi kita tengok cara kerja okey kita lihat cara berfikir kita lihat cara bertindak daripada dua segmen yang berbeza ini okey minta maaf eh saya kalau saya dapat berkongsi eh saya ada dua tiga rakan-rakan uh, yang pernah berkhidmat dengan uh, yayasan Ame dan LIPAD antara mereka ni adalah mereka yang sangat hebat. Okey, ada yang bekerja dengan uh, MAS Malaysian Alliance System. Okey, Cik Zul Helmi. Ada yang bekerja dengan syarikat-syarikat daripada Perancis eh, Dr Kasuma. Okey. Mereka ini cara bekerja mereka ini tentulah sangat jabar kita yang mementingkan outcome keberhasilan yang yang tinggi. Okey, so dalam segmen kita, kita juga mementingkan outcome tapi cara bekerja kita slightly different. Okey, mungkin kita uh, tekanan eh, tekanan dalam kerja tu mungkin lebih kepada mereka yang berada di swasta. So inilah budaya yang saya cuba bawa, budaya yang saya cuba lihat, uh, kita nak lihatkan dalam uh, apa itu? Uh, segmen dalam pendidikan. Baik tuan-tuan dan Mungkin kalau secara bersemuka eh saya suka bertanya soalan-soalan spontan ya. Eh. Uh, mungkin dekat hari ini saya lontarkan sajalah eh. Pernah dengar atau tidak Banana Republic? Okey, mungkin tuan-tuan pernah dengar eh Banana Republic eh. Banana Republic ni adalah sebuah syarikat pakaian kalau tak salah saya eh. Tetapi dalam pembacaan saya eh Banana Republic ini adalah refers eh merujuk kepada a Central America negara-negara Central America yang satu ketika dulu, mereka ini tak ada resources eh, tak ada mineral, tak ada perkara-perkara yang menjana ekonomi mereka. Mereka hanya bergantung kepada banana itu pisang. Cara bekerja, cara berfikir, cara mereka bertindak itu pada waktu beri, ber, semasa itu eh, uh, tidak membantu ekonomi mereka sebenarnya. Kesannya agak besar sampai sekarang lah eh. Kita lihat uh, Central Central America ni masih dalam keadaan uh, begitu. Sebab itulah istilah banana republic itu muncul. Okey ini menunjukkan bahawa uh, segmen ekonomi mereka itu berada dalam keadaan yang tak berapa cantik. So dalam konteks negara kita, dalam konteks pendidikan kita, kita tak nak macam tu. Okey kita tak nak berada dalam situasi yang sedemikian. Tuan-tuan eh kita nak perkara-perkara uh, apa tu positif yang berlaku dalam pendidikan kita. So ini yang kita nak ubah. Ini yang kita nak transform dalam sistem pendidikan kita eh. Tuan-tuan uh, mungkin perasaan saya belum gerakkan lagi slide saya. Sebab saya akan gerakkan slide saya sebentar lagi eh. Kita masih di uh, pengenalan tuan-tuan eh Tuan-tuan saya suka nak memetik kata-kata Alvin Toffler eh. Alvin Toffler ni kalau kalau tak salah saya eh, dia ada mengarang tiga buah buku lah antara buku dia yang terkenal itu saya tak ingat tajuknya eh tetapi saya cuba petik kata-kata beliau uh, pada abad 21 ini pada tahun tahun-tahun mendatang ini abad 21 cabaran illiterate ataupun cabaran buta huruf eh bukan lagi berfokuskan kepada tak boleh baca tak boleh kira Uh, tak boleh eh uh, eh sebaliknya cabaran-cabaran ini adalah bagaimana kita nak letakkan diri kita supaya disebutnya learn relearn kita belajar dan kita belajar semula ha kemungkinan kita belajar dari kesilapan kita kemungkinan kita belajar daripada perkara-perkara kita yang lepas yang tidak memberi faedah so inilah Alvin Toffler menjelaskan dalam uh, dalam buku beliau eh baik tuan-tuan dan puan-puan tuan -tuan, Mungkin tuan-tuan akan tanya saya, uh, saya gunakan longgoi 9 sikit boleh eh. Bukan kojol sonang tu nak mengubah tu eh. Okay. okay. Betul. Bukan untuk kita ubah cara kita berfikir, cara kita bekerja, cara kita laksanakan tugas harian. Bukan memang kerja senang. Okay. Tuan-tuan uh, eh saya tertarik eh seorang seorang penulis rilik dan seorang penyanyilah. Okay. Uh, kalau zaman saya ni yang lahir tahun 70-an ini mungkin tuan-tuan boleh kenal lah iaitu uh, Pink Floyd eh? Pink Floyd Okey, antara penyanyi ataupun antara penulis lagu dalam Pink Floyd tu adalah uh, Roger Waters. Roger Waters ini saya salutlah Roger Waters ini adalah seorang aktivis kemanusiaan yang paling lantang Uh, menentang kekejaman uh, Zionis eh di Palestin eh Roger Waters inilah orang yang selalu ke hadapan memperjuangkan hak-hak orang Palestin. Baik, dalam hal ini <coughs> ada perkara menarik eh uh, kalau nak tulis tulislah tuan-tuan eh For Rosita kalau nak tulis eh ada sebuah lagu Roger Waters tulis eh uh, kalau tak salah saya apa tu I wish you were here, I wish we were here. Okay Roger Waters dia cuba merubah dia cuba merubah uh, attitude, attitude sahabat baik dia untuk uh, apa tu? Untuk menjadi berubah daripada uh, rakan sahabat baik dia ni, iaitu Sid, Sid, Sid Bennett ni dia terlibat dalam gejala L, LSD, iaitu dadah lah. Jadi cara terbaik untuk Roger Waters ubah dia ni dalam lagi lirik ni bagi for those who are very able to speak in English are able to read in English fluently uh, I suggest you would like to see this uh, this kind of uh, uh, songs eh I, I wish you were here by Pink Floyd sangat bermakna lirik dia so inilah dia tuan-tuan ya -tuan, eh? merubah sesuatu tu bukannya mudah merubah perkara-perkara yang apa tu kebiasaan itu bukanlah satu perkara yang yang mudah okey tuan-tuan eh? baik sebab itulah eh tuan-tuan uh, dan puan-puan Uh, saya nak petik seorang lagi penulis buku eh. Uh, The Leader's Code eh. Buku ni saya beli eh. Terima kasih rakan-rakan yang suggest saya pergi big box dekat apa tu. Dekat Nusa Jaya tu. Allahu Akbar. Sebesar-besar tidak eh kedai buku eh. Jadi saya jumpa sebuah buku yang ditulis oleh Donovan Campbell. Uh, tentang The Leader's Code eh. Donovan Campbell ini adalah seorang kapten dalam United State of Marine. Uh, mungkin tonton kan. Eh. Apa hal ni ni cakap pasal Tuan-tuan saya juga adalah uh, volunteer officer Di uh, regiment 501 eh Jadi mungkin jiwa saya ni jiwa tentera Baca banyak buku tentera gamaknya lah eh Okay, uh, Donovan Campbell dia menulis eh Salah satunya perkara yang sangat penting Dalam uh, organisasi tentera Semasa peperangan di Fallujah uh, Yang ni yang kita akan kupas nanti Bagaimana perkara-perkara yang Apa tu Donovan Campbell kata Iaitu the shared value the shared value yang ada dalam platoon dia itulah yang menyebabkan casualty, kecederaan, kematian itu rendah. Ha, nanti insya Allah kita akan kupas hari-hari ini. Baik tuan-tuan dan puan. Okey sebelum saya masuk kepada 7S McKenzie ini, saya suka nak melihat bahawa tuan-tuan ini adalah leaders Tuan-tuan ini adalah kepimpinan sekolah. Tuan-tuan ini adalah kepimpinan di PPD. Tuan-tuan ini adalah enabler. Saya selalu cakap dengan rakan-rakan SIP. You are enabler. Anda adalah pemangkin pada perubahan. Jadi ada perkara-perkara asas yang anda harus uh, menjadi apa tu flagship anda. Mesti ada pada diri anda. Kalau nak berjalan jadi seorang enabler, eh? kalau tuan-tuan sebagai pengetua Ini kualiti-kualiti yang perlu ada Guru besar, uh, JPN, PPD, KPP, KPP kanan Whatever jawatan yang kita ada Pertama sekali, mestilah kita bersifat leading change We are able to lead change okay? Jangan selesa dengan takut yang lama je Kita selesa dengan perkara-perkara yang dulu-dulu buat Okay saya ada kisah lah story ya eh, yang diberitahu oleh mentor saya Haji Saliman eh. Ya. Uh, dulu pengetua buat apa eh? Ya? Ha, pengetua ni buat A, B, C, D. Guru besar ni buat A, C, B, C, D. Ah, tak payah fikir susah-susah. Kita teruskan apa yang dia buat je. So itu adalah mentaliti yang tak nak berubah. Okay, so leading change. Okay, mulai hari ni, tuan-tuan, kita kena leading change. Perkara-perkara yang baru. Perkara-perkara yang bersifat positif lakukan perubahan. Okey, malah kami sendiri di jabatan. Okey, sejak saya terlibat bersama uh, dengan uh, Tuan Haji Azman Adnan eh. Okey, Tuan Haji Azman Adnan ni cara kerjanya rapid, cepat, pantas. Okey. Dia nak lihat perubahan. Pastu disambung pula oleh Tuan Haji Syahrudin uh, Syari oh lagi laju. Okey, kami dilatih untuk cara berfikir, cara bekerja yang lebih agresif sifatnya, lebih laju. So ini semua adalah untuk menunjukkan bahawa keperluan untuk kita berubah keperluan untuk kita berubah daripada satu titik kepada satu titik yang lebih positif. Okey tuan-tuan ya. Eh? Yang kedua nilai yang perlu ada kepada kita sebagai leaders ataupun kepimpinan decision making. Kita mesti berani. Mesti berani buat decision. Tetapi decision yang kita buat itu bukanlah sifat individu. Itu dah jadi dictator. Kalau kita buat decision A itu orang semua kena ikut A. Itu tak betul lah. So decision yang kita maksudkan di sini adalah keputusan-keputusan untuk berubah. Jadi bawa dalam organisasi kita, inilah dia keputusan yang kita kena berubah. Inilah dia perkara-perkara yang tak lagi relevan dalam organisasi kita yang perlu kita ubah. So ini kena. Okay. Seterusnya risk taking. Kena berani ambil risk tiko. Kena berani ambil kalau ada orang tegur oh kita nak ubah eh ada orang tak setuju ada orang tak selesa ada orang yang cara kerjanya lama itu adalah perkara normal dalam satu organisasi tetapi kita mesti berada. okey baik tuan-tuan kalau di sebelah itu eh ini adalah uh, antara flagship yang ada di Jabatan Pendidikan Negeri Johor kami sedaya upaya kami untuk cuba mengubah minda cara berfikir pegawai-pegawai di JPN Johor, cara berfikir pegawai-pegawai di jabatan. Tuan-tuan, uh, JPN Johor ini is not a stamping, is not a postman hantar surat sahaja ataupun rakan-rakan kita di PPD is not about the ceremonial punya officer saja. Itu cerita dulu. Kalau dulu boleh pegawai-pegawai di PPD uh, hanya apa? hadir untuk disematkan rosette dan sebagainya. Minta maaf lah ya. Eh. Itu itu cerita lama. Sekarang ini dah berbeza. Okey, di PPD, di jabatan sepatutnya kita melaksanakan perubahan-perubahan. Okey, sepatutnya kita laksanakan hala tuju ni bersama-sama. Kami di jabatan kita ada pelan sokongan dan structured support plan. Kita perlukan kualiti dan inovasi, keluasan dan sebagainya. So ini adalah asas kita lah. Baik tuan-tuan dan puan-puan eh. Untuk mengubah minda ini, aa, apa tu maksud saya dalam McKinsey ini, Okey, pertama sekali tujuan dia the purpose of McKinsey ni pertama sekali untuk kita lihat changing, improvement, apa yang berlaku dalam organisasi kita. Tak boleh kita sentiasa selesa dengan organisasi kita. Kita dah bagus, tak perlu kita nak ubah-ubah. Lihat, masih ada ruang-ruang penambahbaikan yang perlu kita lihat lagi. Kita perlu utilize resources kita. Okey, kita perlu faham di mana kita punya weaknesses area. Okey, kat mana kita punya organisasi ni yang lemah. Okey, itu kita kena buat. Dan akhir sekali dah tentulah kita akan susun strategi kita untuk kita laksanakan perkara-perkara ini. Baik, tuan-tuan dan puan-puan eh, saya suka nak memetik satu laporan uh, WEF eh 2018 eh. Tuan-tuan, uh, kita pernah berada di tangga ke-19 indeks persaingan pendidikan, bermakna lebih baik daripada UK, United Kingdom lebih baik daripada Perancis dan Jepun. Okey. Kita pernah berada di satu tempat yang agak baik. Okey. Uh, Walau bagaimanapun sekarang ni agak jatuh. Okey. Uh, Tonton tahu kenapa kita berada lebih baik pada satu ketika dahulu. Jawapannya adalah pada PPPM tuan-tuan. Pada pelan uh, pelan apa tu pembangunan pendidikan kita yang begitu komprehensif tetapi mungkin usaha-usaha kita ni terbantut disebabkan okey, uh, oleh pandemik eh. Baik tuan-tuan, uh, saya memetik satu laporan World Bank eh. Uh, saya petik daripada di bawah teks ada saya bagi uh, link dia eh. Uh, ada perkara-perkara yang menarik berlaku. Okey, yang perlu kita ambil ini sebagai satu iktibar, satu inisiatif untuk kita tambah baik organisasi kita. Mungkin inilah kali pertama saya mendengar satu istilah learning poverty. Okay, selalu kita dengar uh, defisit pembelajaran. Tetapi World Bank dia keluarkan satu istilah yang disebut sebagai learning poverty dan dicatatkan bahawa hampir 53% anak-anak negara membangun ini tak boleh membaca. So, adakah organisasi kita, adakah kita, adakah JPN, PPD sekolah bersedia dengan keadaan learning poverty ini? Apakah tindak ikut yang kita perlu buat? Apakah strategi yang kita buat? Okey, tentu sekali kita perlukan perubahan dalam cara kita berfikir, sistem kita, uh, structure kita dan sebagainya. Ini adalah satu perkara yang uh, pada saya kita tak boleh uh, main, main lah. Okey? Tuan-tuan eh, tuan-tuan uh, ini tuan-tuan mungkin kenal lah, Sir Winston Churchill eh dia ada menyebut eh to improve is to change, to be perfect is to change often. Okey? Tuan-tuan, baik right. uh, ini saya skip saja baik tuan-tuan memang kita nak buat perubahan selalu kita nak buat perubahan di mana-mana pun orang akan bercakap tentang perubahan sama ada di sekolah PPD jabatan okey terus terang saya katakan uh, setahun dua tahun ini kami di jabatan memang agak agresif untuk berubah okey kita tidak lagi diang tak mahu lagi dianggap sebagai apa tu uh, stamping ataupun penyebar, tukang edar surat je kementerian hantar surat, kita edar ke PPD, tidak lagi okey, tetapi untuk kita berubah untuk kita buat pen, uh, pembetulan ataupun penambahbaikan dalam organisasi tuan-tuan, kita ada prasyarat dia okey, ini penting tuan-tuan kalau nak catat, catatlah okey, ini penting, pertama sekali dapatan yang kita dapat, hasil daripada analisis kita itu harus kita lihat secara jujur, telus dan terbuka Walaupun dapatan itu merujuk kepada diri kita sendiri. Contohnya katakanlah dapatan menunjukkan bahawa saya, Nur Haji Chafa yang berada di unit menengah sektor pengurusan sekolah tak efisien, tak efektif. Itu adalah dapatan genuin yang saya kena ubah, yang saya kena perbaiki diri saya. So ini yang kita nak. Yang keduanya adalah proses penambahbaikan organisasi ini mestilah sifatnya berterusan. Okey, kita tak boleh, okey, kita tahu ni kita dah ubah, bagus. Kita tengok pula tiga tahun lagi baru ubah, tak boleh. It's so, uh, bahasa Inggeris menyebut, eh? it's constantly improve. Okey, baik, pembetulan yang kita jumpa itu sifatnya berfokus. Mesti berfokus, kita jumpa A, kita betulkan A. Okey, ha, ada kala eh, saya minta maaf eh, saya berkongsi ada kala. Kita ni lebih kepada kosmetik lebih kepada nak cantik saja. Ambil contoh satu mudah. Okey, enjin kereta, enjin kereta kita tu mungkin bermasalah. Okey, leaking dan sebagainya. Kita pergi hantar ke bengkel mengecat supaya nampak kereta kita tu cantik, tetapi kita tak selesaikan isu utama iaitu enjin kita. So ini yang selalu kita buat. Okey, kita dapat punca tetapi kita tak selesaikan punca tersebut. Okey ini kita kena buat perubahan. Okey tuan-tuan, ini adalah McKenzie uh, di awal tadi eh moderator kita eh puan uh, Rosita Manas telah menyebut sikit sebanyak tentang McKenzie ini. Okey, alhamdulillah orang ni dah pun meninggal tetapi McKenzie Co ini dia masih ada dan company ini masih lagi menyumbang idea-idea perubahan dalam organisasi secara rapid eh uh, untuk makluman tuan-tuan eh. Uh, Jabatan Pentadbiran Amerika okay, Yang ada sekarang ini pun masih Memanggil McKinsey ini untuk melihat Apakah penambahbaikan yang perlu Mereka laksanakan Okey, tuan-tuan dan perempuan eh, uh, Kalau kita teliti betul-betul Kalau kita lihat betul-betul Buku PPPM kita itu yang tebal itu eh, uh, Saya masa Tuan Najib Azman uh, Pengarah eh, Dia ada menyebut baca buku ni noh kulit ke kulit Betullah, ha, betul lah saya baca kulit depan selak kulit belakang yang selebihnya tu kita apa cabut-cabut saja <tut> tebal sangat tuan-tuan dalam buku buku PPPM ini ada seorang yang bernama Eric Hanushek eh Okey, tuan-tuan boleh semak eh kalau tak salah saya lah bab tiga. Tuan-tuan tengok bab tiga. Saya tak tak apa ingat spesifik muka surat berapa kalau tak salah saya juga adalah muka surat tiga belas. Okey, Eric Hanushek ini adalah bekerja dengan McKinsey. Okey, dia bekerja dengan company McKinsey. Dia ada menyebut satu analisis eh yang disebut sebagai skala sejagat eh skala sejagat ini menyebut bahawa Malaysia, negara kita ni, Malaysia ni dalam sudut pendidikan kita mengeluarkan perbelanjaan yang tinggi. Memang tinggi. Tetapi keberhasilan yang kita dapat ini daripada perbelanjaan yang besar ini hanya sekadar mencapai tahap seperti mana Romania, oh, apa tu negara-negara yang third country. Sedangkan negara itu mengeluarkan perbelanjaan yang kecil. Ini bermakna perbelanjaan tinggi hasilnya pun tak begitu cantik. So ini dapatan-dapatan daripada McKinsey yang diminta kita betulkan. Okey, dia minta kita betulkan supaya perkara-perkara ini, kalau kita nak ubah pendidikan kita, ini adalah asas perkara-perkara yang mesti kita betulkan. So betul kata McKinsey tersebut eh. Baik tuan-tuan dan puan-puan eh. <coughs> ha, kita bergerak baru kepada McKinsey. Ha, inilah dia McKinsey. Uh, 7S McKinsey uh, saya tak halang eh kalau tuan-tuan kata kami dah biasa dengan SWOT dan sebagainya teruskan teruskan itu adalah perkara-perkara yang menarik yang ada dalam tools eh uh, ini kita lihat secara tambah sahaja Okay, penambahan ilmu yang kita ada baik McKinsey ini ada tujuh tujuh perkara yang di di apa di diwarwarkan ya eh. baik tuan-tuan ada yang bertanya ada hierarki ke mana yang paling utama mana yang paling uh, perlu kita beri perhatian. Baik, right. sebenarnya dalam 7S McKinsey ni dia all of them are equal. Sama. Sama penting semua. Semua sama penting. Nak bercakap tentang skill dulu pun boleh. Nak bercakap tentang structure dulu pun boleh. Mana-mana boleh. Okay. Tetapi dia ni adalah interrelated. Kalau bagus pada structure tapi tak bagus pada staff, organisasi kita akan habis. Kalau bagus pada strategi, skill kita berada di tahap yang lemah, habis juga Okay, so inilah dia 7S McKinsey yang kita perlu lihat Dianya adalah setara Kalau nak baiki, baiki ke tujuh-tujuh ni Lihat ke tujuh-tujuh ini dan baikinya secara uh, intensif Okay, baik kalau tuan-tuan tengok eh McKinsey ni dia dibahagikan kepada dua bahagian kan Satunya adalah uh, hard S eh. Hard S iaitu strategy, structure dan sistem. Manakala lagi empat itu dia disebut sebagai soft S lah. Iaitu skill, staff dan style. dan, dan manakala shared value itu berada di tengah-tengah lah. Okay. Tuan, tuan itu adalah pandangan mereka. Tujuan dia dia memberi dua perkara itu adalah pertama sekali untuk membawa satu konsep kepada kita bahawa hard S ini yang tiga tadi tu itu adalah perkara-perkara yang mudah. Mudah untuk kita buat penambahbaikan dalam organisasi. Dari segi structure-nya, dari segi strateginya, dari segi sistemnya. Manakala lagi empat hard uh, soft s itu, ini adalah berkait rapat dengan human, berkait rapat dengan manusia yang perlu kita beri perhatian agar perkara-perkara uh, ini disebut juga bahawa agak untuk kita ubah. Okey, sebab itu dia bahagikan kepada dua tu eh. Okey, tuan-tuan, di tengah-tengah itu dia letakkan shared value. Shared value ini dalam sesetengah eh kalau tuan-tuan lihat apa ni uh, apa tu uh, video-video mengenai mengenai 7S McKenzie ni, shared value ni ada disebut sebagai superordinate. Dia kata ini antara perkara yang terpenting. Saya tak letakkan ini sebagai perkara terpenting. Tetapi shared value ni menunjukkan bahawa dia ini adalah interrelated. Dia ini berkait rapat ke semua ni. So, shared value ni nanti kita akan kupas peranannya apa. Peranannya adalah untuk memastikan bahawa aspirasi, hala tuju, matlamat dan sebagainya itu adalah semua dapat difahami oleh semua orang. So, ini adalah sedikit tentang uh, kerangka yang dilaksanakan oleh eh uh, McKenzie. Baik tuan-tuan dan puan-puan. Sama seperti kaedah-kaedah yang lain ya eh, kalau tuan-tuan faham tentang PDCA ya, eh, plan, do, check dan action ataupun model Kaplan. Okey, ha, IAB biasanya dia dia adalah uh, Kaplan punya orang eh, kalau tuan-tuan mengenali rakan-rakan pensyarah kita daripada IAB ya, eh, mereka sangat mahir, sangat sering menitik beratkan model Kaplan ini untuk dibuat tak apa tak mengapa. Tetapi kalau tuan-tuan lihat prosesnya adalah hampir semua sama termasuklah dalam 7S McKinsey. Pertama sekali kita perlu lihat apa tu uh, what we call that current situation. Kita ni di mana? Letak duduk kita ni di mana? Kita ni bagus sangat ke? Sekolah kita ni bagus sangat ke? PPD kita ni bagus sangat ke? JPN bagus sangat ke? Kita kaji dekat sini eh, kalau tuan-tuan tengok eh, uh, dalam PSO dan sebagainya uh, perancangan strategik kita eh, ianya memerlukan kita perlu, perlu buat uh, what we call that environment scanning. Okay, kat sinilah kita buat isi kawa, kat sinilah kita lihat tiga perkara eh, kalau dalam tu plan perancangan strategik kita. Kita kenal isu strategik kita kita kenal uh, simptom-simptom yang ada dalam organisasi kita. Kita kenal punca-punca. So inilah dia proses yang pertama yang kita buat dalam apa tu 7S McKinsey. Lepas tu kita determine kita nak pergi ke mana. Kita dah tahu kita punya uh, situasi kita, kita nak bawa KBK ke, ke mana. So barulah kita buat improvement. Barulah kita buat satu penambahbaikan ya. Ha, ini lebih besar sikit lah. Saya tadi saya ambil yang kecil eh. Ha, ada orang kata, Noah, you jangan gunalah pembetulan. Gunakan uh, penambah baikkan cukup lah. Oh, saya tak setuju dengan dia lah. Sebab ada perkaranya pembetulan betulkan lah. Kalau benda tak betul, betulkan lah. So, soal istilah pembetulan penambah baikkan ini, walaupun kasar bunyinya pembetulan, pada saya betulkan. Okay? kita tak boleh swipe under the carpet. Kita tak boleh hidden behind the curtain yang kita kita ni bagus. Okay. Even diri kita kalau kita tak bagus. Kata kalau dapatannya, ya betul kan? Ha, ini dah dia. Tuan-tuan. Ya, Baik, tuan-tuan. Baik, perkara pertama yang ada dalam 7S McKenzie. Ha, ini dia perkara yang pertama. Uh, saya tak kisah tuan-tuan nak ulas yang mana dahulu. Tapi kita pergi satu-satu. Baik, tuan-tuan dan perempuan struktur dalam organisasi kita. Pertama sekali McKinsey minta kita lihat dari segi structure dia. Okay, structure yang ada dalam McKinsey ni, dalam organisasi kita. Tengok betul-betul strukturnya. Kalau di jabatan itu kita ada pun semula. Okay, dia ada dua dua keadaan lah di sini. Pertama sekali, kalau kita lihat dari segi, kalau nak lihat mudah adalah carta organisasi kita. Adakah kita isi? Yang kedua, adakah orang yang diisi itu berfungsi? Ha, so, struktur organisasi kita ini kita lihat balik. Saya nak bawa satu analogi mudah lah. Satu cara, apa, cara berfikir yang mudah. Baik, tuan-tuan, uh, zaman kita zaman kita kecil-kecil dulu lah. Zaman kita kecil-kecil dulu main bola kan, tengah padang kan. Okay, so kita tengok struktur pasukan kita tu. Okay, kita ada 11 orang. Kita ada orang yang main forward, Main di tengah, main di uh, sebagai penjaga gol dan sebagainya. So struktur yang ada itu 11 orang. Ada kalanya kita main tak cukup, datang 9 orang. Tengok-tengok tepi padang ada budak-budak lain tu kan, kau masuk kejap mat. Kenapa? Tak cukup orang. Okay, tak cukup orang maka uh, kita bawa sesiapa dah masuk dan dia tak berfungsi dengan baik pun. Malah dalam struktur pasukan kita ada orang yang terjelir lidah dia. Sebab apa? Kejar bola ke atas sampai ke bawah. Dialah dia lah dia. Okey. Ada orang yang asyik komplain aja, Komplain bola tak tak sampai dekat kaki dia. Uh, padang tak betul. Referee tak betul. Tiang gol sengit sebelah. Tapi hakikatnya bola tak pernah sampai pun dekat kaki dia. Okey. Ada orang mungkin istilah bahasa mudah ni kaki bangku ada orang uh, memang boleh bermain. Okey katakanlah dia main bagus di bahagian fullback. Tetapi kita tukarkan dia. Hari ini tak cukup orang kau main dekat uh, striker. Tapi bila bergerak ke striker dia tak boleh main. So itulah organisasi yang saya cuba maksudkan. Dalam kita punya organisasi kita lihat secara detail perkara-perkara ini. Okey tuan-tuan ya. Eh? Saya Alhamdulillah saya diberi peluang untuk melihat sekolah amanah eh daripada 2010 sampai sekarang. Ini antara faktor uh, lipat dan juga YA menitik beratkan struktur organisasi itu dia bukan sekadar mengisi tempat. Sebaliknya orang ini mesti berfungsi dengan sepenuhnya. Sebab itulah lantikan-lantikan uh, dalam dalam struktur organisasi sekolah amanah itu mereka lihat secara begitu detail. Okey, contohnya mereka menggunakan satu kaedah eh, yang disebut sebagai Nine Talent Grid Box untuk menjadi seorang ketua panitia ataupun head dia panggil head HOD ya, eh, head of department. Ada perkara-perkara yang dinilai supaya dia mengisi struktur organisasi dia tu uh, tepat. Okey saya suka mengambil contoh eh kalau struktur organisasi kita eh contohnya lah kita ambil contoh kita akan letakkan hierarki dari segi grade hierarki dari segi umum tetapi kalau kita lihat betul-betul fungsi dan juga peranan grade dan umur ni ada kalanya diketepikan eh saya ambil contoh eh, uh, sebuah sekolah eh, saya sebutkan di sini ya eh, iaitu SMK Medini. Okey, semasa diterajui oleh mantan timbalan kita Puan Salina Puan Fariza sekarang diterajui oleh Puan Mashita ada seorang guru yang dilantik sebagai A advisory teacher orang ni sangat muda sangat muda tetapi dia mengisi struktur organisasi yang penting dalam SMK Medini kerana kebolehan dia kerana kemampuan dia dan kerana dia punya potensi yang dia ada. Okey, tahniahlah sebab cara berfikir itu berbeza dengan orang lain. Sehingga kan cikgu ini eh, saya masih ingat nama dia, eh, cikgu Param eh. Dia boleh membimbing rakan-rakan senior dia. So itulah kita nak supaya struktur dalam organisasi ini kita laksanakan, kita buat penambahbaikan, kita lihat keberkesanan uh, individu yang mengisi dalam organisasi kita. Okay, semasa Tuan Haji Syarudin Syari ya eh, uh, menjadi pengarah eh, antara perkara yang kita titik beratkan supaya organisasi kita ni menjadi satu organisasi yang sangat sangat competence adalah iaitu yang kita sebut apa tu pengisian yang bermakna ataupun uh, in English what we call that saya lupa saya istilah tu daripada saya Impressive Credential You are supposed to be Impressive Credential Okay Duduk dekat jabatan Bukan you punya Apa tu Perangai nak flashback Flash you, you punya card saja Saya dekat jabatan Saya orang jabatan No Fungsi you apa Itu yang penting You mengisi struktur organisasi you Fungsi you apa Job description you apa Buat atau tidak Okay kalau tak buat Kita kena buat sesuatu lah Okey, so tuan-tuan balik dalam situasi sekolah tuan-tuan Ataupun situasi di PPD di mana-mana uh, Organisasi ini kita lihat dari struktur yang lebih, lebih detailnya Okey, siapa yang report kepada siapa Siapa yang memberi arahan Siapa yang sepatutnya melaksana Yang ini kita tekankan Supaya setiap ahli dalam organisasi itu mempunyai peranan Untuk driven kita punya organisasi So kalau organisasi kita tak dibaiki, ianya kekal macam tu. Okey. Kalau kaki bangku masih ada dalam pasukan bola sepak masa kita kecil, pasukan bola sepak ini tak akan pergi ke mana-mana. Okey. Ha mungkin kaki bangku tadi itu kita boleh latih dengan CPD. Part mana yang dia kurang kita latih. Okey. Ha kita lihat jurang pemikiran kita dalam organisasi. Jangan ada yang berbeza-beza pandangan Kita boleh berbeza dari segi uh, school of thought dan sebagainya Tetapi matlamat kita tak boleh Kita ada uh, sektor ni matlamat ni, sektor ni matlamat ni So ini kita lihat eh Baik tuan-tuan itu adalah sudut dalaman dalam organisasi yang perlu kita lihat Okay Baik yang kedua tuan-tuan kita lihat sistem yang ada McKenzie mencadangkan kita lihat sistem yang ada Okay tuan-tuan eh Uh, saya cuba membawa satu cerita lah iaitu sebuah syarikat Chevrolet eh sebuah syarikat kereta eh mereka ni satu ketika dulu sistem jualan kereta mereka itu dia, mereka dapati ada seorang juru jual ini Joe Jerat nama dia eh dia ni sangat bagus dia seorang aja yang menyumbang apa tu uh, revenue untuk apa Chevrolet jadi sistem yang yang Joe Jerat amalkan ni menyebabkan board director kata engkau ni tak layak jadi jurujual. Engkau sebenarnya layak untuk berada di tempat CEO dan Chevrolet buat perkara tersebut. Daripada seorang jurujual, dia mengatasi semua ranking-ranking yang ada diletakkannya sebagai CEO Chevrolet. Kerana sistem yang Joe Jerat amalkan ini, jualan sistem kereta dia tu, berjaya meletakkan Chevrolet di tempat yang betul. Okey, tuan-tuan, McKenzie juga menggunakan sistem ini, sistem yang ada ini tuan-tuan untuk uh, membetulkan General motto Okey, membetulkan General motto Okey, uh, tuan-tuan dalam konteks sekolah eh, dalam konteks sekolah ini penting sistem ini bagaimana ianya berfungsi, bagaimana ianya uh, subsistem kita berfungsi, Adakah subsistem kita ataupun sistem kita ni relevan lagi dengan situasi semasa? Okay, contohnya lah di peringkat uh, sektor pengurusan sekolah eh, di, se di se sektor saya kami mengatakan bahawa sistem uh, kelulusan belajar semula yang ada dalam sistem kita ni dah tak relevan lagi dah, buang sistem tu, tak boleh pakai sebab apa murid sejauh daripada Muar Segamat nak dapatkan sekeping surat untuk belajar semula tu terpaksa jauh bergerak daripada Muar sehingga ke Segamat. So akibatnya mereka tercecer daripada sekolah. Okey, hapuskan mana-mana sistem yang ada ataupun subsistem yang ada yang menjadi halangan kemajuan kepada organisasi kita. Ini kita buang. Okey, satu ketika dulu semasa saya jaga kluster eh ada PPD mengadu dia kata, Cik Anwar ada lagi sekolah-sekolah yang buat ujian saringan untuk kemasukan tahun satu. Saya kata dah nak buat apa lagi dah. Itu dah tak relevan. Okey. Datuk Dr. Amin dah terangkan dalam naratif baru amalan pendidikan tu pembelajaran kita ni 6 plus 3 ni adalah berasaskan kepada growth. Pembelajaran berasaskan pertumbuhan bukan peperiksaan. So ini sistem-sistem yang menghalang kita untuk bergerak ke hadapan. So cuba lihat dalam organisasi kita. Cuba lihat secara detailnya, adakah sistem-sistem ini membantu? Okey. Semalam saya bersama dengan sektor pembelajaran ya. Antara sistem yang mereka sebut adalah PBD. Pembelajaran berasaskan bilik darjah eh, ya. PBD ya. Okey. Ini adalah satu sistem penambahbaikan yang sangat bagus untuk melihat Uh, the the spider web eh what we call that pencapaian murid secara keseluruhan. Ini adalah satu perkara yang bagus kalau dulu kita hanya tertumpu kepada subjek. okay, dapat A berapa, itu je yang penting. Yang lain kita kurang lihat ya. Eh? So kita lihat balik sistem-sistem yang ada dalam organisasi kita ini untuk uh, kita buat tambah baik. Mungkin kita ada sistem tersebut tak perlu kita hapuskan, kita buat tambah baik. Saya pernah tanya sebuah sekolah lah eh saya pergi eh dalam konteks sekolah eh berkenaan sistem relief guru ganti cikgu tak datang kan dia ada sistem guru ganti kan itu sub sistem kita so bagus ada sistem tetapi sistem itu tak berfungsi sepenuhnya cikgu yang masuk tadi itu dia tak memainkan peranan langsung untuk memastikan pembelajaran apa yang sepatutnya murid dapat pada hari itu berlaku Apa yang berlaku adalah dia bersifat menjaga kelas itu supaya tak jadi apa-apa Itu -apa. so, tak betul Itu sistem kita yang kita kena lihat balik Dia punya keberkesanan dia So inilah dia antara perkara-perkara yang penting yang kita lihat Supaya uh, kita buat tambah baik Okey tuan-tuan di Jabatan Pendidikan Negeri Johor kami juga ubah. Kami juga bersedia ubah, kami ditegur dan kita bersedia diubah. Okey, tuan-tuan di PPD ya, eh, pegawai pendidikan daerah menegur kami bahawa bimbingan kami kepada PPD umpamanya uh, agak minima pada tahun-tahun sebelum ini. So kami terima, itu adalah satu sistem bimbingan sistem yang ada yang yang perlu kami baiki. So kita ubah Okey alhamdulillah sekarang dengan idea-idea bernas daripada rakan-rakan 4PD ya lahirlah apa tu PPD Partners macam-macam uh, bimbingan yang kita berikan dalam dalam bentuk latihan CPD seminar khusus latihan kepada rakan-rakan kita di PPD okey tuan-tuan dua hari lepas saya juga bersama dengan timbalan-timbalan PPD pengurusan sekolah melihat di mana mereka boleh buat penambahbaikan bagi organisasi mereka. Baik tuan-tuan eh? itu adalah sistem kita. Kaji balik penambahbaikan. Yang kedua, hapuskan yang mana sistem-sistem yang menjadi halangan kepada cara kita bekerja yang lebih baik. Okey tuan-tuan, strategi yang ini saya tak perlu ulas secara uh, detail lah tuan-tuan lebih mahir eh? Mana-mana pengetua sekolah, mana-mana guru besar, mereka memang mahir lah menyusun strategi. Okey. Apa yang kami tekankan kepada rakan-rakan kami di jabatan pendidikan negeri Johor ataupun uh, apa tu PPD uh, pertama sekali hormati locality, hormati rakan setempat. Okey, kalau kita hadir ke sekolah A, jangan sesekali kita bawa pikul strategi kita ini strategi yang kami dah buat di sini. Awak ikut, awak ikut strategi ini. Okey. Kita tak faham isu setempat, kita tak faham keperluan setempat, kita tak memahami apa apa tu perkara-perkara setempat, kita minta strategi A diimplementkan sekolah itu. Itu tak betul. Okey, ini perkara-perkara yang tak tak boleh kita terima. Sepatutnya kita bimbing mereka untuk hadir dengan strategi yang selesa dengan ataupun sesuai dengan setempat itu. Tengok plan tindakan, plan operasi yang kita sesuaikan dengan konsep PDCA Kita lihat strategi yang mereka buat itu uh, Smart sifatnya, specific, measurable uh, What we call that SMA Achievable, time bound dan sebagainya Itu yang kita bimbing Bukan kita beri sebiji-sebiji sebiji. Okay Satu ketika dahulu eh Masa saya berada di PPD eh Kita pergi ke sekolah A Lihat dia punya plan uh, strategik sekolah dia Uh, jelas nampaknya eh? dia copy daripada sekolah lain Okay ubah nama je So ini perkara-perkara yang Rakan-rakan uh, saya semasa di Batu Pahat eh? uh, Saya ingat lagi rakan saya Mohsen eh? uh, No you don't do the dumb thing lah Jangan buat perkara-perkara bodoh lah. Okay so jabatan ambil uh, template daerah A Bawa pergi template daerah B uh, Kita it's, it's no longer like that Dia bukan sifatnya macam tu Okay saya pun dulu dekat PPD buat jugalah plan strategik Tapi bukan sifatnya membantu daerah Sebaliknya kita sifatnya menyiapkan pelan strategik itu Supaya ada Okey, ianya tidak Okey, strategi kalau tuan-tuan tengok eh. Uh, sekali lagi saya nak ulang nak sebut Rakan-rakan eh. kita di Sekolah Amanah eh. Mereka ada Trust School Improvement uh, What we call TISIP Trust School Improvement Plan ini strategi mereka, salah satu buku yang ada di tangan mereka tu uh, Saya ingat lagi saya tengok buku yang ada di sebuah sekolah ah, tu lunyai sifatnya Lunyai, kenapa? Kerana strategi mereka disemak, dilihat Tetapi ada kalanya, di sekolah-sekolah tertentu mungkin uh, PSO-nya tu cantik, disimpan, kemas dalam almari Tak boleh sentuh, tak boleh lihat, tak boleh buka itu tak betul. Itu perkara yang kita kena buang. Okey? Kita kena lihat balik cara bekerja yang lebih baik. Okey? Biarlah kita punya strategi yang ada dalam PSO tu lunyai tak apa. Nak ubah nak apa kita buat. Supaya kita dapat nampak keberkesanan dia. Okey? Itu strategi. Baik. Uh, biarlah relevan Ya. Saya suka ambil contoh aa uh, Manchester United lah satu ketika dulu asyik kena belasah oh. je kan kawan-kawan saya dekat dekat sektor sekolah pun panas je telinga kan setiap kali kalah je nak datang pejabat tu macam nak datang tak datang je kerana ada dua tiga orang ni yang mulut <laughs> mulut agak agak apa agak agak laser lah ngutuk kan okay, tetapi uh, olah guna soja tu dia buat perubahan dia lihat dia punya strategi tu tak betul dia ubah strategi dia dia lihat apa keperluan-keperluan untuk dia pastikan strategi dia tu lebih baik mungkin dia tak boleh lagi main defensif dia perlu apa tu uh, gerakkan dia punya striker untuk mencari gol so dia buat perkara-perkara itu -perkara so itulah dia sifatnya strategi ini uh, ianya adalah tidak uh, statik sifatnya ianya mesti berubah mengikut strat, uh, situasi semasa Okey tuan-tuan. Baik, uh, ada satu kata-kata yang menarik eh. Saya nak petik iaitu kata-kata daripada Salahuddin Al-Ayubi. Okey, dalam menyusun strategi ini, Salahuddin Al-Ayubi, tuan-tuan mungkin tahulah dia ni adalah penakluk ataupun orang yang bertanggungjawab mengambil semula uh, baik Baitul mukaddis eh. Satu ketika dahulu, dia berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku berikanlah aku kebijakan dalam bertindak makna dia, dia berilah dia bertindak uh, bijak tak kala dia dia crusaders eh makna situ perang-perang perang kuset perang, perang eh uh, tapi Allah tak bagi dia bukan hadir bijak bijak macam tu sebaliknya Allah berikan dia masalah berikan dia cabaran dan daripada masalah dan cabaran itulah yang dia berjaya mendapat kebijakan dalam menyusun strategi dia okey baik tuan-tuan itu adalah satu Uh, perkara yang menarik yang kita boleh belajar Baik tuan-tuan, kita bergerak kepada uh, uh, Soft S Bagaimana kita melihat Soft S Okey Iaitu yang pertama sekali kita perlu lihat staff kita Okey uh, Kalau tuan-tuan berada sebagai pengetul Ataupun guru besar Ataupun kepimpinan tertinggi di PPD dan jabatan Sejauh mana kita mengenali staff kita kenal ke staff kita ni? Kenal ke kekuat, kekuatan dia? Kat mana kelemahan dia? Kat mana potensi dia? So ini penting supaya proses-proses pembangunan staff itu kita dapat buat dengan baik. Okay? Ada orang uh, contohnya lah uh, dari segi skill saya dengan ICT dan sebagainya saya saya tak berapa kuat. So saya perlukan. So itu Uh, difahami oleh uh, bos saya bahawa NOA ni perlu perlu hadir untuk kursus-kursus ICT. Jadi saya banyak hadir kursus-kursus ICT. Tujuannya supaya kita develop capacity staff kita. Okay. Nah, ini berlaku dalam saya juga nak ambil contoh eh. Contoh kalau tuan-tuan dapat eh, ruangkan masa pergi lihat apa yang berlaku di SK Pasir Gudang 4. Bagaimana staff ini diuruskan organisasi dia diuruskan uh, untuk bangunkan kapasiti uh, MLT-nya, SLT-nya, cikgu-cikgunya. Okey, mereka dibangunkan kekuatan kekuatan ini melalui mengenali mengenai potensi-potensi yang ada. Okey, tuan-tuan fahami the skill wheel matrix. Okey, Cik Azman eh saya baca buku ni mengenai penulisan Cik Azman daripada Kulai eh, Sip Kulai. The skill wheel matrix ada empat quadrant tersebut. Okey, sejauh mana kita kenal orang yang ada dalam staff kita. Okey, ada orang yang jenis delegate kan. Kita beri kerja je, tak payah bimbing, tak payah apa, selesai. Okey, ada orang kita beri kerja tetapi kita nak tunjukkan kepada dia. Mat, kau buat A, lepas buat A, B, C, D. Ada orang macam tu. Oh, okey, done, selesai. Ada orang kita beri kerja tetapi kena motivate dia kena sifat dia membim, apa tu memberi motivasi kepada dia. Ada orang yang lebih worse lah maknanya dia kita beri kat dia kerja tetapi kita kena counselling lah pula untuk dia. So kenali setiap orang ini supaya kita dapat letakkan dia ni berada di kelompok mana yang perlu kita buat tindakan susul. Okay yang paling penting sekali staff itu mesti kita bangunkan dia punya potensi dia. Okay ada orang tanya dengan saya tu hari masa talk yang lepas. Habis kalau dah tak boleh juga macam tu juga. Okey balik kepada organisasi tadi. Adakah dia adakah dia bermain uh, peranannya ber perlu lagi dalam organisasi kita. Balik pada pasukan bola sepak tadi. Adakah kaki bangku yang kita latih ini kita masih perlukan dia untuk menggerakkan organisasi bola sepak tadi so itu adalah keputusan-keputusan yang perlu diambil oleh ketua organisasi. Okey inilah keberanian yang kita kena buat. Okey, so tuan-tuan cuba memahami the skill wheel matrix yang ada tu. Okey, saya suka the, the nine challenge grid of box ni. Okey, ini diamalkan oleh rakan-rakan kita di Sekolah Amanah juga. Saya dilatih oleh Mr Brian eh dengan apa tu rakan-rakannya eh Hema and then siapa lagi eh Dr Jayanti 9 talent grade of box ni sangat penting untuk mereka bangunkan potensi satu kelompok kumpulan yang boleh kita developkan okey dia ada paksi uh, performance dia ada paksi uh, apa tu potensi dua ni dilihat secara secara apa secara baik bagaimana orang-orang ini yang perlu kita uh, mungkin kita tinggalkan dia A ni dah bagus lah, dia berada di 9 grade, kita tak payah latih dia, dia sendiri develop dia punya set Okay, kita boleh kenal perkara-perkara tu Okay, tuan-tuan dalam pengurusan mereka ni di sekolah mana mereka ada uh, What we call that um, PMS, Performance Management System Okay, bagus, sangat bagus mereka gunakan Performance Management System ini Bagi tujuan pembangunan staff mereka Okey dekat sini mereka ada detail apa staf mana keperluan latihannya apa dan berapa kali kekerapan yang mereka perlu dilatih dan uh, siapa yang perlu melihat sehingga dia ni bagus uh, sampai peringkat itu itulah satu perkara yang sangat baik yang saya anggap bahawa the 7s mcenzie ini ada kalanya menjadi satu perkara yang kita telah pun laksanakan tetapi kita tak sedar bahawa ini sebenarnya adalah kerangka 7S McKenzie. Okey, baik tuan-tuan kena ingat satu perkara dalam kita membangunkan staff kita, dalam kita melihat performance staff kita, dalam kita melihat dia punya talent staff kita, iaitu satu perkara iaitu one size does not fit all. Orang ni berbeza dari segi attitude, berbeza dari segi kemahiran, berbeza dari segi uh, pengetahuan. So kita kena berbeza dari segi pendekatan kita. Okey, pendekatan kita seharusnya bersifat terbeza. Okey, dengan orang yang lemah ini, bagaimana kita membimbing dia, selalu berdamping dengan dia. Orang yang dah boleh pergi sendiri ini, kemungkinan minima bimbingan kita. So itulah dia one size does not fit all. Kita kena mengenali betul-betul staff kita supaya proses-proses proses-proses pembangunan kapasiti staff kita tu dapat kita laksanakan dengan begitu baik. Baik tuan-tuan, kita beralih kepada skills. Okay. McKenzie kata lihat juga skill yang ada dalam uh, apa tu organisasi kita. Tuan-tuan, skill ni ada dua. Pertama sekali, skill organisasi itu sendiri. The whole organisasi itu skill ni macam mana? Okay, saya ambil contoh lah. Dalam keadaan sekarang, eh, COVID, pandemik, dalam keadaan uh, arahan yang kita terima, eh, kejap boleh, kejap tak boleh, kejap kena buat ini, kejap kena tak boleh pula. So bagaimana skill kita untuk menerima arahan-arahan arahan yang berbentuk VUCA ni yang bentuknya sifat sifatnya volatility ini adakah kita bersedia dengan keadaan-keadaan itu Belum kan so kita kena latih diri kita latih bagaimana proses-proses skill organisasi ini dapat uh, dapat kita uh, mengambil kira kehendak semasa relevan dengan kehendak semasa okay saya tak pernah pergi Jepun tetapi saya pernah diceritakanlah oleh orang-orang yang pergi ke sana dia kata di Jepun ini organisasi terutama perniagaan dia tu kedai-kedai perniagaan dia tu mereka hire mereka upah seorang yang hanya duduk depan pintu tunduk selamat datang terima kasih jumpa lagi dan itu saja skill organisasi dia dia tak ada buat kerja apa dia cuma menyambut orang dan mengucapkan terima kasih. Walaupun orang tu masuk tak beli apa-apa pun, terima kasih datang lagi. Itu skill organisasi dia yang sangat bagus, yang memberi impak gambaran bahawa kami ini walaupun kau datang tak beli, tetapi kami ini melayan anda sebagai seorang pelanggan. So, antara skill organisasi itu. Okey. contohnya kalau kita lihat dalam apa tu, uh, apa tu, bisnes-bisnes besar eh, skill kemahiran mereka meng, menganalisis data. Okey, ini adalah perkara-perkara yang ada dalam organisasi yang kita perlu lihat. Okey, skill-skill ini perlu kita pertajamkan. Baik, tuan-tuan, yang skill kedua adalah tentulah skill individu. Okey, kemahiran individu itu penting. Kita mesti develop skill individu juga. Okey, perkara yang pertama sebagai pentadbir di sekolah, pengetua, PPD dan sebagainya Tengok perkara ini. Apa kemahiran yang relevan dan menepati keperluan organisasi kita sekarang ni? Okey, dalam keadaan sekarang ni, kita nak skill apa? Apa skill yang kita perlukan? Itu kita lihat. Yang kedua, ada jurang atau tidak? A dengan B ni, kemahiran ni berbeza atau tidak? Kadang-kadang jauh. A ni bagus sangat. B ni nak compare dengan A jauh sangat. Takkan kita nak biar. Tak boleh. So kita rapatkan jurang organisasi tu. Rapatkan jurang kemahiran yang ada dalam kalangan staff kita. Okay. Baik tuan-tuan itu adalah skill yang perlu kita uh, uh lihat Eh. Baik tuan-tuan. Style. Okay. Ini penting ada kalanya kita terlupa. Sangat terlupa. Okay. Kita sebagai ketua KPP umpamanya. KPP kanan. Ataupun SIP yang ber, ber, berhubung rapat dengan pengetua guru besar Ataupun uh, pengetua guru besar Soal diri kita Aku ni boleh diterima ke dalam organisasi aku ni? Okay, orang boleh selesa ke dengan cara, gaya, style kita? So kita kena lihat uh, Ini adalah cerminan diri yang mesti kita buat penambahbaikan Mesti kita buat penambahbaikan Perkara ini sukar kerana kita tak dapat nampak kita. Tetapi rakan sekerja kita dapat nampak kita. Okey. Contohnya rakan-rakan SIP mungkin pergi ke sekolah dia syok lah. Okey. Dia dah bimbing dua tiga sekolah. Tetapi rupa-rupanya kemungkinan pengetua yang dia bimbing itu tak selesa. So tuan-tuan lihat balik adakah bina repo, adakah Uh, maklum balas dari perkara uh, daripada pengetua kita ambil tindakan. Ini style-style yang kita kena lihat dalam uh, proses kerja kita. Ini adalah individu uh, Individu yang style yang ada pada individu yang mungkin agak lah, Agak sukar untuk kita ubah. Tetapi tak boleh tidak kena ubah. Tak boleh tidak kita kena ubah. Okey? Baik, dalam hal ini tuan-tuan ya, -tuan, IAB, rakan-rakan kita yang SIP seringkali menganjurkan kita situational leadership. Situational leadership ni mudahnya berlakon sikit lah. Okay, contohnya, contohnya katakanlah rakan saya di kaunter, kaunter pejabat ni. Tiba-tiba datang cikgu, tiga empat orang cikgu marah-marah tak dapat tukar. Dan kita ni jenis orang yang sama juga berangin So dalam keadaan itu cubalah kita ubah watak kita Kepada perkara-perkara style cara Kita yang kena pada tempat masa dia tu So ini ketentuan kena lihat secara apa tu Secara tuntas lah Okay Suka untuk kita spesifikkan mana yang mana yang boleh, mana yang tak boleh, style mana boleh, style mana tak boleh. Ini agak sukar tetapi kita perlukan a mirror, kita perlukan rakan sekerja, kita perlukan seorang rakan yang boleh mendengar kita untuk mengubah cara kita penampilan kita dan cara kita berkomunikasi dan sebagainya. Ini penting tuan-tuan eh. Baik tuan-tuan, kita juga okay, sekali ya eh, tuan-tuan iaitu the shared value. Shared value ini adalah sangat penting pada saya kerana kita berkongsi hala tuju kita berkongsi apa sahaja nilai yang ada dalam organisasi itu supaya kita dapat uh, gerakkan organisasi kita itu secara optimum andai kata kita mempunyai a uh, apa ni kita mempunyai hala tuju aspirasi yang kita nak capai eh semua orang dalam organisasi mesti menyokong okey keputusan-keputusan ini tidak boleh dibuat oleh sekumpulan orang sahaja Sebaliknya ianya mesti duduk dan kita putuskan bersama dan ianya mesti menjadi nilai bersama. Okey, kalau tuan-tuan tengok eh dalam buku PPPM eh bab 4 tu. Okey, ada seorang uh, penilai bebas uh, pelan pembangunan pendidikan kita. Nama yang hebat juga uh, yang menilai pelan pembangunan kita. Pertama sekali uh, saya sebut dululah nama orangnya itu Profesor Michael Fullan eh mungkin tonton biasa dengan profesor Michael Fullan ini. Kalau tak salah saya sekarang ni ianya popular dengan uh, deep learning sekarang ni eh di Canada deep learning. Jadi Michael Fullan kata ini spesifik, eh tonton boleh tengok eh nah ini saya ingat bab 4 muka surat berapa eh tak berapa ingat. 23 bab 4 muka surat 23. Dia sebut dengan jelas Kenapa satu ketika dahulu Johor berjaya menerajui kualiti pendidikan dari segi SPM? Kerana satu ketika dahulu shared value inilah yang meletakkan supaya uh, apa yang ada eh contohnya dari segi hala tuju, struktur, cara bekerja semua itu dikongsi daripada top management yang atas sampailah ke bawah. Okey? iaitu disebut dengan jelas iaitu Johor Top 5 eh masa tu saya belum terlibat secara lah. okey rakan-rakan kita yang laksanakan perkara-perkara tu mereka pastikan bahawa Johor Top 5 ini dikongsi semua orang okey dikongsi semua orang itu shared value saya pernah mendapat maklumat ya eh, kenapa USM eh University Sains Malaysia dapat mengatasi uh, UM adalah kerana ini kerana Shared value itu dikongsi sampai kalah uh, staf bukan akademik boleh menghurai perkara-perkara yang yang USM ingin capai. So ini adalah penting, ini sangat penting. So ini diberi di pandangan yang tepat oleh uh, Profesor Michael Fuller tadi saya ada sebut tentang uh, Donovan Campbell eh yang peperangannya di Halu, uh, Fallujah. Jadi dia sebelum bergerak ke Falujah tersebut ditulis dalam bukunya tu bahawa dia memastikan bahawa shared value apa sahaja nilai, misi, matlamat, hala tuju perkara-perkara yang patut berlaku mesti difahami dan dilaksanakan oleh uh, ahli dalam platun beliau. Okey sebagai contoh eh, saya quote situ dia bacakan uh, ada seorang ahli dalam pelatun dia adalah insomnia. Insomnia ni tak boleh tidur malam budak yang budak pula eh budak yang insomnia ini difahami oleh ahli pelatun lain bahawa dia ni adalah insomnia kemungkinan besar semasa pertempuran siang dia akan letih dan mengantuk semua orang faham semua orang faham situasi dia dan semua orang akan bertindak dan inilah dia kenapa pelatun-pelatun Amerika Marine eh, United State Marine ini mereka ini casualty-nya ataupun kadar kematiannya semasa peperangan di Iraq itu rendah sebab satu organisasi dikongsi semua nilai dikongsi hala tuju dikongsi perkara-perkara yang sepatutnya dibuat dengan uh, sangat sangat efektif. Ya, yeah? baik tuan-tuan dan puan-puan eh, saya dah mengulas uh, ketujuh-tujuh uh, McKinsey tersebut jadi harapan saya eh, agar perkongsian kita pada hari ini uh, janganlah dilihat segada teori sahaja. Kita pastikan apa-apa yang kita sebut tadi dalam 7S McKinsey itu kita refleks balik apa tindak ikut kita sepenuhnya. Okey contohnya kalau ada staff kita yang masih berada dalam keadaan yang perlu kita latih, buatlah sesuatu. Okey, kalau ada sistem kita yang benar-benar mengganggu untuk bergerak ke hadapan, kita buatlah sesuatu penambahbaikan. Okey, kalau structure kita, sistem struktur utama pengisian dalam organisasi kita itu kurang bermain peranan dia, job description itu gagal dibuat dimainkan peranan oleh individu tertentu, buatlah sesuatu So inilah dia penambahbaikan, penambahbaikan yang kita tak boleh lari. Kita mesti laksanakan secara tuntas. Okay, kalau kita nak relevan lagi dengan uh, situasi pendidikan semasa. Ya tuan-tuan eh. Baik, saya rasa sekadar itu dahulu. Jadi saya dengan segala hormatnya, mohon maaflah uh, daripada saya yang terkasar dan sebagainya itu. Uh, itu adalah kekurangan saya lah. Jadi uh, anggaplah ini satu perkongsian dan saya sedialah untuk terima apa tu uh, teguran untuk penambahbaikan bagi diri saya. Dengan itu saya serah kembali kepada moderator. Silakan moderator. Terima kasih. Terima kasih a uh, cik Anwar. Eh alhamdulillah eh satu pembentangan yang amat relevan eh dan sangat bermanfaat uh, terutama bagi viewers pada hari ini yang rata-rata uh, terdiri daripada barisan pendidik uh, di uh, Johor dan juga ada beberapa eh tadi di uh, uh, di Malaysia dan dari negeri-negeri negeri negeri lain pun ada eh Cik Anwar. Eh. Jadi uh, yeah. banyak soalan yang kita terima Cik Anwar. Eh banyak soalan tapi um, memandangkan masa kita agak terhad, uh, izinkan saya bertanya dua soalan Cik Anwar? Okey silakan kalau boleh saya jawablah okay. kalau tak saya okay. kemudian. Okey silakan. Okay, InsyaAllah ini ada satu uh, soalan daripada uh, Puan Wardah Ismail, pengetua SMK Taman Nusa Damai. Eh, beliau bertanya, okay, soalannya begini eh. Uh, soalan saya kepada penceramah, di awal ceramah tuan ada menyebut Membuat keputusan dan berani mengambil risiko dalam membuat perubahan Sebagai pengetua, perlukah uh, panduan dan arahan uh, Sebagai pengetua, perlukan panduan dan arahan Melaksana program dari PPD Ataupun saya, mungkin soalannya sebagai pengetua Perlukah eh perlukah, uh, mendapat panduan dan arahan Melaksana program dari PPD Itu soalan daripada Puan Wardah Terima kasih Puan Wardah eh saya mengenali Puan Wardah semasa saya jaga kluster eh. Beliau penolong kanan di Nusa Damai. Tiba-tiba balik sebagai pengetua Nusa Damai eh. Tahniah jugalah kepada Puan Wardah eh. Baik tuan-tuan, ada dua perkara di sini. Okey, ada dua perkara di sini. Yang pertamanya boleh sahaja kita sifatnya top down. Okey, arahannya daripada jabatan, arahannya daripada PPD, arahannya daripada Kementerian iaitu perkara-perkara yang berkaitan dasar perkara-perkara yang berkenaan dengan uh, apa tu uh, perklinling dan sebagainya boleh kita tunggu arahan daripada PPD dan sebagainya tetapi soal-soal pembangunan sekolah soal-soal apa tu program yang bersifat positif untuk sekolah perkara-perkara yang memberi impak kepada murid-murid sekolah Uh, pada pandangan saya kita tak perlu kita tak perlu tunggu arahan tunggu program daripada TPD okey kita terus laksanakan ini dijelas disebut oleh Datuk Dr Amin ya eh. uh, tuan-tuan ingat tak dalam tu naratif baharu amalan pendidikan okey sub naratif 3 eh, Datuk Dr Amin menyebut bahawa proses pembangunan ini proses pembangunan ini boleh juga sifatnya bottom up strategi Hadir daripada bawah. Okey, saya nak petik satu contoh lah eh, SIGS eh. SIGS, Puan Rosliza kalau tak salah saya, mereka menganjurkan uh, perpandingan archery, memanah tu, di peringkatnya international. Peringkatnya antarabangsa. Okey, kita tanya dia, eh siapa semua buat ni? PPD ke? Eh tak, ini idea kami. Dan uh, pertandingan itu disertai oleh negara-negara luar. Alhamdulillah maknanya inilah dia kita nak supaya cara berfikir baru cara bekerja yang baru itu kita tak perlu tunggu arahan-arahan PPD kalau sifatnya untuk developmental sekolah untuk murid, untuk cikgu, CPD dan sebagainya malah perkara ini kita tegaskan dalam gelombang ketiga PPPM 2021, 2022 iaitu keluasan urus takbir kendiri di peringkat sekolah untuk tujuan kualiti yang lebih baik daripada apa yang kita ada. So keluasan inilah yang kita berikan supaya dia dapat berfikir macam mana isu setempat dapat kita developkan. Okey, contohnya potensi murid kita mungkin ada pada rugby dan uh, kita ada resources eh saya so, ambil contohnya macam mersing eh Mersing ini dia bekerja sama rapat uh, sebuah sekolah ni eh. tak ingatlah sekolahnya kalau rakan-rakan di Mersing dapat ingatkan saya mereka bekerja sama rapat dengan 21 GGK iaitu komando komando kat dalam camp 21 tu mereka ni rugby very good so ini adalah potensi yang dia ada dan dia kerjasama sama rapat itu dan dia tak perlu pun datang jumpa PPD untuk tujuan itu So ini adalah inisiatif sekolah. So saya seru lah, saya seru pada rakan-rakan pengetua, pengetua sekolah, guru besar. Buatlah sesuatu yang sifatnya membangunkan sekolah mengikut locality. Okay, jangan tunggu PPD nak buat pertandingan, uh, whatever lah. Okay, pertandingan apa-apa, kita tak perlu tunggu. Kita buat perkara yang sifatnya kita dan kita bangunkan. Saya dah buat perkara ini semasa dalam kluster. Semasa saya uruskan sekolah-sekolah kluster, -sekolah saya kata you punya kekuatan apa? You bangunkan. Sebagai contoh eh. <coughs> Tersedak pula Puan Rosita, air tak minum. <laughs> air tak ada. <laughs> Sebagai contoh. Tak dapat eh, nak bagi Puan januar, januar jauh ni. <laughs> uh, high school more, high school. Okay, High School Batu Pahat di bawah kepimpinan masa dahulu Tuan Haji Kuswandi eh. Uh, Tuan Haji Kuswandi and then disambung oleh Tuan Haji Supiandi mereka ni ada kekuatan yang sangat-sangat orang lain tak tahu tau. So dia pernah buat satu, saya pun agak impressed lah apa yang dia buat tu dan perkara itu menjadi rutin tahunan iaitu IRIO eh, International Robotic and English something like that lah okay. Dan satu ketika dulu hampir berapa belas buah negara masuk. Saya cakap biar betul. berapa belas buah negara memang bagian apa uh, asrama penuh ke? Tak. Kami uruskan sendiri. Kami uruskan A to Z. Ini yang kita nak. Ini yang cara berfikir yang baru yang kita nak. Okey. Puan Rosita eh saya harap saya menjawab eh. Terima kasih. InsyaAllah eh kita lihat pada uh, kita bercakap tentang empowerment eh yang diberi pada pihak sekolah benar, eh. Ya eh, Puan, eh. Benar, yeah, um, Hmm. Ada soalan uh, yang kedua ni mungkin saya pun okay. nak ketengahkan soalan ni Encik Anwar. Uh, okay. ini daripada rakan si Partners eh rakan Sip Partners dari okay. Johor JPisma Encik Hashim Zainal. Uh, okay, soalannya uh, bagaimana uh, beliau ber -ber menyentuh mengenai skill dalam organisasi eh. soalannya bagaimana pandangan tuan tentang membentuk uh, skill organisasi tersebut. Itu soalan Cik Cik Hashim eh. Okey, uh, tadi saya ada sentuh eh e 7S McKinsey kita ada dua skill. Satu adalah skill individu yang ada dalam organisasi, satu lagi skill adalah uh, organisasi itu sendiri. Baik, yang pertamanya uh, kita kalau kita nak kena start from zero, kita start from zero lah Cik Asyim. Okey, sebab perkara ini dia mesti dibudayakan. Skill dalam organisasi ini mesti kita budayakan. Contohlah kita ambil perkara mudah eh. Uh, bagaimana skill kita menghormati pelanggan. Umpamanya di peringkat PPD. Di peringkat jabatan. Tak semua orang ada skill menghormati pelanggan. Ada kekalanya pelanggan masuk. Pegawai-pegawai tertentu dia ignore je. Dia tak abaikan, abaikan perkara ni. So kita tengok perkara ini dan mesti kita budayakan. Okay. Perkara-perkara ini bukanlah hadir what we call that in the blink of eye eh kan? pejam mata oh, besok kita dah ada skill organisasi kita Okay, lebih-lebih lagi eh tuan-tuan sekarang kita berada dalam keadaan yang pandemik keadaan yang norma baru perkara-perkara yang lebih baru kita buat kita memerlukan skill yang berbeza yang relevan dengan situasi keadaan semasa kita ini supaya kita dapat memberi khidmat dan memberi perkara-perkara yang positif dan organisasi kita ni menjadi lebih organisasi yang uh, how can we help you actually? Okay, saya harap saya menjawab eh. Terima kasih Cik Asim. Okay, terima kasih Cik Anwar. Saya rasa kita um, menarik eh perbincangan dan perbentangan pada petang ini. Uh, namun uh, kita terpaksa um, berhenti sehingga, sehingga setakat ini Cik Anwar banyak soalan sebenarnya Cik Anwar eh? sebab so, okay. satu ini satu um, isu yang is <laughs> a very um, Uh, uh, apa dia kata um, satu um, framework yang memang relevant dengan kita sebagai pendidik so i think there's a lot of questions coming in eh right. uh, tapi uh, saya terpaksa uh, kita hentikan uh, pembentangan pada petang ini boleh saya sampaikan sikit harapan kami di jabatan a uh, boleh, boleh boleh silakan ya? silakan cik nur ya yeah, uh. okay, uh, kami silakan ini jabatan ya, eh, terutama rakan-rakan, tuan-tuan, eh, tuan-tuan pengurusan tertinggi ya eh, Timbalan-timbalan, rakan-rakan eh, yang pemikir di peringkat jabatan Kami mempunyai hajat yang tinggi sebenarnya Kita mempunyai satu harapan yang tinggi sebenarnya Iaitu harapan ini kita letakkan pada semua rakan-rakan pendidik di negeri Johor Pertama sekali kita lihatlah bagaimana dimensi baru pendidikan ini Memerlukan kita berubah dari segi cara kita berfikir, bekerja dan bertindak Okey, kita kena faham bahawa dinamiknya pendidikan kita ini cara kita bekerja 10 tahun dahulu ataupun 5 tahun dahulu, dah kemungkinan dia taknya relevan lagi dengan situasi sekarang, sekarang ini. So bagaimana kalau tuan-tuan tanya bagaimana nak berfikir iaitu adalah tuan-tuan kenalah mempunyai skill individu yang relevan untuk kita ubah cara kita bertindak sekarang ini itu harapan kamilah itu harapan kami uh, the school of thought perbezaan pandangan perbezaan dari segi pendapat manhaj dan sebagainya itu adalah lumrah okey kalau kita lihat perkara-perkara ini betul ada yang kita lihat uh, a macam ni B macam ni tetapi kita lupakan perkara-perkara itu yang pentingnya adalah matlamat kita adalah satu dan kita cara kita itu mesti kita relevan dengan situasi semasa. Terima kasih Puan Rosita. Terima kasih. Saya pulangkan pada Puan Rosita. Okay, terima kasih Encik Anwar. Eh, um, baik kita telah dapat melihat eh, dengan lebih mendalam eh, bagaimana McKinsey 7S Framework ini dapat diaplikasi untuk mentransformasikan kepimpinan dan organisasi kita. Jadi uh, bagi rakan-rakan SIP eh, yang ada bersama-sama pada petang ini uh, apa yang telah dibentangkan tadi boleh dijadikan satu lagi usaha kita eh, memantapkan peranan sebagai SIP dan memastikan pemimpin-pemimpin uh, kita di sekolah, pengetua, guru-guru besar, barisan-barisan uh, kepimpinan yang lain supaya mereka berupaya mengenal see the blind spot eh dalam pengurusan merubah minda dan seterusnya melaksanakan uh, penjajaran berterusan dalam memperbaiki pengurusan organisasi eh dan satu lagi bagi rakan-rakan pengetua dan juga rakan-rakan besar uh, yang lain semoga perkongsian ini menjadi panduan mengurus eh dan membuat penambahbaikan dalam organisasi masing-masing uh, Eh, saya juga terpanggil Cik Anwar untuk mencari eh buku yang Cik Anwar sebut eh pada awal tadi The Leader's Code eh The Leader's Code yeah, uh, uh, ditulis oleh Donovan Campbell, Donovan eh, Campbell. Uh, itu buku, eh. tu insya-Allah tu saya nak nak cari Dekat tu apa buku tu. tu eh. big box Dan Dekai apa? Apa tu? <laughs> Insya-Allah. Uh, okay, dah satu lagi uh, lagu tadi yang Cik Anwar sebut tadi uh, ah, pagi, yeah. uh, lagu, tak, eh bagi lagu I wish tak. you were here <laughs> eh lagunya. Yes, yeah, Pink Floyd. Out, Pink uh, Floyd. oh, okey okey okey. Itu sama-sama kita muda mudalah Cik Dua. Okay. <laughs> saya, saya kita, respect. Eh. Saya respect kepada Roger Waters penulisnya tu kerana uh. dia sangat agresif uh, membela masyarakat Palestin sekarang ni. Itu Roger Waters. Oh, dia oh. eh. uh. still around ni? Eh? Uh. Yes, yes, masih okay. ada. Okay, I wish you were here, eh? Roger Walters, eh? lagu yang right, telah right. sebut tadi. Okay. Kita lihat nanti lah. Eh? Kita kita sama-sama apa mendalami Lyrics lah. Eh? I think you're you're more concerned about the lyrics Eh? Right, okay, betul -betul. Uh, jadi Encik Anwar kita telah pun sampai ke hujung webinar pada petang ini. Jadi kami uh, pihak SIP Negeri Johor, J Prisma. Sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada Encik Anwar atas perkongsian yang sememangnya hmm bermanfaat kepada kita semua. Jadi um, sebelum saya akhiri ada apa-apa lagi uh, amanat Cik Anwar ataupun mungkin pada penonton kita yang yang, yang setia bersama eh, sehingga ke akhir pembentangan ini. Last word from terima you panggilan. Tuan. Cuma terima kasih kepada J Prisma, terima kasih kepada pengurusan uh, SIP Johor. Terima kasih kerana peluang ini. Terima kasih tuan-tuan. Terima kasih sekali lagi tuan. Jadi uh, hadirin dan saya hormati sekalian, sekian itu saja dan alhamdulillah. Jadi uh, kita jumpa sekali lagi uh, di lain uh, agenda dan di lain pembentangan. Jadi alhamdulillah, assalamualaikum warahmatullahi taala Barakatuh daripada kami. Uh, stay safe eh? kita jaga kita dan um, dan keluarga kita. Okay. sekian assalamualaikum. Terima kasih Encik Nuang. Terima kasih.